Allahu melilah ala sayyidina Muhammad al fatihin ala qaulah bila bila sallahu ala sallahu ala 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 wa ala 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 Oke ala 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 Uh, bagaimana kita nak menjaga perut kita usus kita usus kecil usus besar eh? uh, supaya tak sakit lepas makan tak senak perut kan dan kita punya makanan uh, yang kita ambil dapat dihazam dengan sempurna seluruhnya jadi zat kan? di dihazamkan diuraikan menjadi uh, zat-zat yang lebih halus yang dapat diserap dalam darah kan dalam sel kita dalam darah kita dan diangkut kepada organ-organ insyaallah gitu eh jadi kalau makanan kita tak dapat dihazamkan dengan sempurna maka ini boleh mengundang penyakit bukan sahaja penyakit dalam perut boleh jadi lemah penghadaman jadi angin kembung kan selalu angin-angin tu bukan sebab angin daripada luar Angin daripada makanan yang kita makan tak alam, um, jadi makanan tu akan mengalami proses fermentasi oleh bakteria fermentatif, kan? Uh, dalam dan juga yeast, eh, khususnya makanan yang berasaskan karbohidrat, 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 uh, buah-buahan, uh, apa tu? Nasi, uh, bij, apa ni? Bijirin-bijirin, kekacang yang tinggi kandungan karbohidrat kanji manakala makanan yang tinggi kandungan protein kalau tak dapat dihadam maka bakteria putrifaktif, bakteria perebutan akan menggunakan protein yang kita makan apa dia daging ikan telur susu apa lagi seafood ketam udang kan telur macam-macam kan? lagi eh? Ya? makanan berasaskan protein eh sama ada protein ba ber, bersumberkan haiwan atau protein bersumberkan aa, tumbuhan kekacang kan ha. ini akan menjadi aa, protein tu akan menjadi toksik eh dia digunakan oleh bakteria perpotan jadi toksik kepada tubuh kita kepada sel kita malah pada organ bukan sahaja dalam perut jadi toksik dia boleh jadi radang dalam perut Usus kecil, usus besar, eh, ha. dan dia, bila dia diserap dalam darah kita, dan dia dia uh, berjalan bersama perjalanan peredaran darah, kan? Pergi ke jantung, pergi ke hati, pergi ke otak, kan? Ha. Mana yang boleh melalui, molekul -molekul yang boleh melalui uh, blood drain barrier, kan? boleh pergi ke dan menyebabkan keradangan di situ, kerosakan sel-sel di situ, dan saraf, hati dan juga buah pinggang. Ah, ha, Masya Allah, ini yang kita nak jaga. Eh. Jadi penting kita jaga perut kita supaya dia berfungsi sebagai organ uh, penghadaman, sistem penghadaman perut, usus kecil, usus besar kan dan juga hati, pankreas. Semua tu termasuk sebahagian daripada sistem penghadaman yang menghasilkan enzim jus gastric jus prolah asid hidroklorik enzim enzim kan dan juga sel-sel uh, yang <coughs> meliputi dinding dalam perut dalam usus kecil juga mengeluarkan enzim merembeskan enzim untuk menghadamkan makanan kita makan kan Oh itu sangat penting eh jadi uh, Antara tips ataupun protokol eh... Yang perlu ditekankan di sini... Eh, uh, adalah... Pertama... Minum sebelum makan eh... Minum sebelum makan... Tak kira 10 minit ke... Uh, 5 minit ke setengah jam... Tapi maksud minum sebelum makan tu... Uh, Sejurus sebelum makan lah... Betul eh... Sebab... Kita... Tak boleh minum sejurus lepas makan sehingga tempoh 40 minit. Dalam masa 40 minit selepas kita selesaikan sesuatu hidangan makanan tak digalakkan eh tak digalakkan mengambil air minuman, air kosong ke, air apa-apa jelah eh, air alkali ke ataupun air daripada jus perahan jus buah-buahan air temikai air oran air apple ataupun air apa air susu air teh lagi tak boleh eh selepas makan susu lagi tak boleh eh campur pula protein dengan ikan yang kita makan eh kalau kita makan nasi lah telur yang kita makan daging kan tak boleh eh ha. so dalam tempoh 40 minit kita uh, kena tahan jangan minum eh 40 minit ha. Jadi caranya kita kena minum sebelum makan. sejurus sebelum makan kena minum. Minum air kosong lah. bukanlah minum air teh ke ataupun air air, air milo ataupun air kelet tapi air kosong. ini untuk membantu penghazaman makanan. Eh? Jadi sebelum ni kita faham bahawa bila makan kena minum air untuk menghazamkan makanan. Tu sebenarnya tak betul eh. Tak, betul sebab bila kita dah makan aa, apa ni sistem penghadaman kita berhenti aa, mengeluarkan merembeskan enzim dan jus penghadaman jus gastrik eh jadi makanan yang kita makan nanti aa, dapat dihadamkan aa, oleh enzim bila dia bertindak balas dengan makanan dengan nasi dengan ikan daging telur kan kan dan juga uh, buah-buahan sayuran uh, tak berapa penting lah sebab dia kebanyakan dia dia terdiri daripada uh, simple sugar glukos fructose kan sucrose kan sangat mudah dihazam malah tak perlu hazam terus diserap kan dalam uh, darah kan? fiber memang kita tak boleh hazam eh daripada perut sampai sebesar fiber serat yang kita makan sama serat terlarut atau serat tak terlarut memang tak boleh hadam yang ada dalam makanan bakso sekat tumbuhan sayuran buah-buahan uh, ulaman semua eh okey faham eh so minum sebelum makan eh minum sebelum makan jadi ubat minum semasa makan jadi penawar minum selepas makan boleh mengundang penyakit memudaratkan Ha, memudaratkan bukan saja sistem penghadaman, ha, yang boleh menjadikan melemahkan sistem penghadaman, jadi banyak angin, ha, perut pun jadi besar, kan? Selepas makan, kalau kita ambil air minuman selepas makan eh, dia juga boleh menyebabkan penyakit-penyakit uh, berkaitan dalam perut gastrik, gastritis, kan? Ha, bila makan tak dihadam, dia radang. Eh, ha, radang dinding perut. Ha, jadi Uh, menjejaskan penghasilan dan perembesan jus uh, apa tu uh, jus gastrik, asid hidroklorik oleh sel-sel uh, epithel, epithelial epithelial sel yang menyelaputi dinding mucus uh, perut kita kan uh. so uh, penting eh, kita ambil air sebelum makan atau sekurang-kurangnya semasa makan jangan sejurus lepas menghabiskan makanan kita masya-Allah eh. Tak kira makan apa eh, makan uh, buah kurma ke, makan kismis ataupun makan apa eh. Makan berat lagi eh, lebih-lebih lagi tak boleh minum eh. sejurus lepas uh, habiskan makanan tu eh. Gitu eh. Yang kedua eh uh, Jangan gabungkan Dua jenis protein yang berbeza dalam satu hidangan makanan Makanan tengah hari ke, makan malam ke, atau pesapan pagi ke Tak kira lah bila-bila masa makan Jangan gabungkan dua jenis protein Contohnya ikan dengan daging Ikan dengan susu Ikan dengan telur ha. Ataupun ikan bilis, nasi lemak makan dengan telur Ataupun dalam murtabak Telur campur dengan daging Kan? Tak boleh ha? Susu dengan ikan, susu dengan daging tak boleh eh ni Aa, dan yang ni kita tahu disebut dalam kitab eh. Dan dia punya alasan sebab mempengaruhi uh, penghadaman satu jenis protein. Dalam satu masa kita boleh hadam satu jenis protein. Protein yang lain uh, tidak dapat dihadamkan dengan efisien, dengan optimal. Kan? Tak dapat dihadamkan dengan sempurna. So yang baki yang tak hadam tu jadi apa? Ha, itulah jadi bahan-bahan uh, bila melalui proses perputaran bakteria perputaran dia jadi bahan toksid a ha, toksik bahan yang meradangkan masya-Allah kan ha, begitu dan boleh me, me, menyebabkan pembiakan bakteria-bakteria yang uh, bukan bakteria baik ha bukan dari kalangan bakteria baik ya eh. tadi bakteria perputaran dan mungkin juga bakteria patogenik kan ha, macam gitu so dia boleh Uh, merosakkan menjejaskan keseimbangan bakteria baik dalam usus kita probiotik, eh, dalam sistem penghadaman kita, usus besar, eh, usus-usus besar lah, uh, begitu, eh. microbiome ataupun microbiota itu keseimbangan uh, mikro bakteria eh, dalam sistem penghadaman kita, masya Allah. So, ambil satu jenis protein sahaja dalam satu masa. Kalau ikan, ikan. Eh, kalau nak makan daging ke telur pula, tunggu makan malam atau petang ke. Dah makan tengah hari, dah ada tempoh dalam 3-4 jam, kan? Ha, dah sempurna penghadaman makanan uh, waktu tengah hari atau sarapan pagi, baru kita ambil protein yang lain pula. Eh? Masya Allah. Eh? Banyak eh? makanan yang digabungkan dalam satu Uh, jenis resepi masakan dalam satu masakan pun dia orang campur ha, ni orang tak tahu eh campurkan telur dengan ikan bilis eh? ikan dengan telur ikan nasi goreng ikan bilis udang campur dengan telur ikan bilis campur telur kan daging campur telur kan macam-macam ha, eh ayam ha, satu lagi ayam eh? ayam campur dengan ikan bilis ayam campur dengan telur eh ha, ini semua Uh, tak bagus untuk penghadaman uh, dalam semasa kita uh, makan eh. uh, untuk bagus untuk sistem penghadaman kita masya Allah. untuk perut kita, usus kita masya Allah, eh. dua, tips nombor dua protokol nombor dua, protokol nombor tiga semasa kita makan ikan eh, tak kisahlah masak gulai ke, kari ke goreng ke, ataupun panggang bakar, ataupun masak steam atau masak apa um, apa tu masak tak kisahlah yang penting ikan bersama ulaman da berdaun hijau ha, daun pasli, daun kutumba daun pegaga daun tenggek borong, daun roket kan? Ha, daun apa ha? semua daun yang berwarna hijau yang dimakan Uh, mentah segar eh, tanpa dimasak uh, tak boleh makan sekali dengan lauk ikan khusus ni ikan saja kalau kita makan daging boleh makan sayur dan uh, ulaman daun hijau eh kalau kita makan telur boleh kalau makan ketam boleh uh, kalau kita makan apa ayam boleh eh ayam kampung ke ayam boleh makan dengan sayuran um, berdaun hijau ulaman eh yang mentah masyaallah eh kalau dah masak boleh eh dibolehkan tapi janganlah banyak sangat eh ini pun dapat mengganggu uh, penghazaman makanan eh ah uh, yang ni saya tak dapat eh, macam mana dia mengganggu kemungkinan saya punya uh, pandangan uh, ulaman daun hijau eh sayuran ulaman yang mentah daripada daun hijau uh, mengandungi anti nutrien yang banyak dan pelbagai jenis oxalate Uh, mungkin ada setengah tu ada macam uh, apa eh? getah sikit kan. Mozalit lagi apa eh saya saya pernah lupa eh. Dulu ada bincang kan tentang uh, anti nutrien dalam makan berasaskan tumbuhan eh. Ha uh, sayur sayuran, buah-buahan, kekacang, bijirin semua ni ada anti nutrien. So kemungkinan eh itu saya punya pandangan. Anti nutrien ni bertindak atau mengikat zat dalam makanan uh, ikan kan, dalam ikan kita dan tak protein atau asid amino atau peptide ha, diikat oleh antinutrien yang ada dalam ulaman sayuran hijau yang mentah kan lalu makan uh, protein tu tak dapat dihadamkan dan tak dapat diserap so jadi masalah pada perut kita uh, saya pernah kena jadi macam raw raw feeling uh, perut kita jadi macam raw macam makanan tak hadam masyaallah Lepas tu jadi cerit pula Haa ah, Masya Allah eh Cerit Dan berapa hari nak clear Tiga empat hari Lima hari gitu Kena makan dengan cuka Kena makan dengan benda-benda Haa -benda, uh, Yang apa Benda yang dapat membantu perhataman Cuka Cuka peraman lah Cuka apple ke Cuka ni Ataupun kombucha tea Ataupun kefir Kan Lepas tu Yogurt Kan ah, Itu semua membantu sistem perhataman Ataupun prebiotics eh So tiga eh tiga tips tiga protokol tadi untuk uh, kita amalkan eh? uh, semasa kita makan untuk mengelakkan uh, masalah sistem penghadaman bukan itu saja dapat mengelakkan penyakit gastrik dan gut sekarang ni ramai yang kena gastrik dan gut uh, saya hampir setiap hari ke ataupun dalam seminggu tu ada je lah eh? Uh, ramai eh Orang gastrik dan gerd, angin, kembung, bersenawa, selalu senawa atau uh, apa ni, uh, perut ke apa, kembung ataupun perut, uh, perut apa orang kata, uh, mengah. Lepas makan, kita rasa mengah. Eh? Uh, itu kita minum selepas makan. Uh, itu dia punya kesan eh mengah, jadi perut jadi besar, buncit kan. Ha, makanan tak dapat dihadam dengan sempurna khusus eh untuk um, minum semasa makan. Bila kita amal minum semasa makan, perut kita besar, buncit. Kan? Angin banyak. Lepas tu nanti mengah, nafas kita tak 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 syok nak bernafas eh. Kita tak dapat bernafas dengan baik. Sebab bila makan tak hadam, angin pula, angin tu daripada fermentasi, makanan karbohidrat kan oleh uh, yeast dan bakteria fermentatif. So angin tu akan menolak diafragma. Diafragma kan paru-paru kita dan kita tak dapat bernafas dengan sempurna. Jadi mengah aje. Jadi lemahlah badan kita kan. Ah masya-Allah. Dan bahan-bahan uh, toksik yang dihasilkan oleh makanan yang tak dapat dihadamkan jika kita langgar tiga protokol ni dapat diserap dalam darah dan diangkut kepada sel-sel tisu dan organ dan mengganggu fungsi, kefungsian sel-sel tubuh kita, mengganggu metabolik sel, kan? Jadi badan kita lemah, letih, cepat letih, kan? Ha, bila mitokondria tak dapat menghasilkan tenaga dalam bentuk ATP, badan kita kekurangan tenaga, kekurangan tenaga. Kan? Kalau jantung tak dapat, tenaga yang cukup. Sel jantung kan menghasilkan ATP. Jadi macam mana? Macam-macam lah simptom atau penyakit yang bakar bakal lahir masya-Allah dalam masa uh, pendek atau dalam masa dalam masa, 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 masa panjang ha begitu eh dalam jangka masa panjang masya-Allah so ini tiga protokol yang perlu dijaga eh iaitu uh, tips eh tips atau protokol semasa kita mengambil makanan masya-Allah cukup setakat tu eh so ada lagi benda, -benda lain itu kita bincang waktu lain eh Sebenarnya benda ni dah di, dah di, saya cakapkan dah dibincangkan dalam video yang tempo hari eh. Pendek eh 2 minit lebih. Uh, itu tak sempurna sebab video tu sebenarnya saya masukkan dalam tajuk uh, redox signal Molecule last kali, last part tapi dah habis tempo 3 minit dia terkeluar daripada video tu. Masya-Allah. Okey ini saya uh, ulang balik untuk menyempurnakan sesi uh, protokol Hmm, semasa mengambil makanan untuk mengelak penyakit gastrik dan gerd, dan juga untuk menjaga sistem penghadaman kita. Malah sebenarnya untuk menjaga kesihatan organ-organ tubuh kita. Eh? Hati, buah pinggang, jantung dan sistem saraf. Kan? Dan semualah keseluruhannya secara menyeluruh insyaAllah. Okay, semoga bermanfaat. Eh? So, kita akan sambung sesi kedua insyaAllah. Okay tips yang keempat atau protokol yang keempat untuk menjaga perut kita kan kesihatan perut kita dan mengelak penyakit gastrik dan GERD <coughs> adalah jangan makan sampai terlalu kenyang penuh sangat perut kita kan makan nasi dan sebelum makan minum sebelum makan kita minum air tadi kan kalau minum air janganlah banyak sangat sampai dua gelas kan. Dua gelas tu tiga ml, enam tuan ml. Lepas tu makan pula nasi berat kan. Ataupun makan roti banyak. Eh, benda ni benda yang berat untuk dihadam. eh. Jadi, lepas tu makan nasi pula kan. Penuh. ah ha, itu pun makanan tak boleh dihadam dengan sempurna. Selampau terlampau banyak. Sebab terlampau banyak makanan yang masuk dalam perut. Terlampau banyak enzim yang dihasilkan, yang dirembeskan jus hempedu, jus gastrik uh, dan juga asid hidroklorik dihasilkan oleh sel-sel <coughs> kelenjar sel dinding perut kita tak dapat mengenai se seluruh permukaan butiran makanan ha eh. sebab makanan dalam perut kita dah kunyah kan makanan dalam perut um, bila kita telan masuk perut kan? Jadi dia dah kunyah dah menambahkan luas permukaan partikel makanan eh butiran makanan tersebut untuk tindakan enzim kan dan asid hidroklorik. Tapi kalau terlampau penuh tak kena kan enzim tu ada bahagian yang tak kena yang dalam sekali tak kena macam padat. Bila padat kita nak masukkan sesuatu dari luar enzim dirembeskan daripada sel sel-sel di dinding perut dan jus sempudu kan keluar enzim nak nak masuk nak attack lapisan ke dalam sekali tak kena. Jadi ada makanan yang tak dapat dihadam. Jadi tak sempurna penghadaman makanan kita. Makanan tak dapat dicerna dengan sempurna. Ini masalah. Makanan tak dapat dicerna dengan sempurna akan menimbulkan masalah pada perut. Nanti perut rasa tak selesa. Sakit. Ha. Eh? Lepas tu jadi gastrik, jadi angin, lemah penghadaman. Eh? Jadi radang. Ha, Masya Allah begitu. Eh. So, kemudian uh, kalau kita uh, orang yang tak tahu, dia minum lepas makan. Dah makan banyak, kan? satu pinggan, dua pinggan ke, tiga pinggan ke. kan? Dah lebih daripada had kemampuan uh, perut kita, eh. isipadu perut kita. Kan? Kalau ikut dalam sunnah Nabi SAW, satu per tiga makanan, satu per tiga air kan. Satu per tiga, tiga, satu per tiga lagi tu biar Uh, kosong uh, biar kosong kan uh, untuk uh, enzim lah eh untuk bertindak masya-Allah eh subhanallah kan jadi hikmah amalan sunnah dalam makanan eh so jangan makan terlalu banyak insya-Allah kan okey begitu jadi kau eh? uh, so um, dengan menambah air lepas makan air minum banyak pula kan so enzim kita wash off enzim yang jus gastrik jus sempurna yang dikeluarkan kan untuk kemangan makanan dan menukarkan bentuk makanan daripada bentuk a uh, pepejal kepada separa cecair kaim dia panggil eh kaim macam uh, gitu jadi proses ni berlaku dalam perut kita yang pertama proses yang kedua lah dalam mulut kita dah berlaku dah penghadaman kanji karbohidrat kan oleh oleh enzim um, dalam alio kita amylase atau taillin kan jadi kalau kita makan terlalu banyak pastu minum banyak pula penuh tadi kan jadi mengah ha, makanan tak dapat hadam so mengah lama satu jam dua jam tak selesai lagi tiga jam masyaAllah mengah jadi pernafasan kita eh, dia mengganggu pernafasan kita. Kemudian air yang kita minum banyak juga akan uh, mencairkan ataupun mencairkan enzim dan asid. So dia tak boleh bertindak dengan optimal untuk menghadamkan makanan kita. Menukarkan makanan kepada bentuk separa cecair. Ah ha, untuk seterusnya dia akan disalurkan ke usus kecil, kan? Ah ha, uh, a untuk dihadamkan dalam enzim yang dikeluarkan oleh susu kecil yang seterusnya, eh? untuk uh, melengkapkan penghadaman makanan kita uh, begitu. Eh? So itu tips nombor empat, jangan makan berlebihan sehingga sampai senak pun mengah, eh? nama itu. Makan dan minum sekali lah. Dan tips nombor lima adalah uh, jangan, uh, okey, mengunyah makanan. Ha, mengunyah makanan dengan sempurna lah kan kalau tak boleh 40 kali pun kurang-kurangnya jangan makan macam ular kan macam buaya makan-makan terus telan 2 3 kali punya terus telan ah ha, tak boleh lah so saya sebutiran makanan kita nasi ke roti roti kan chapati kita makan ke ayam kita kunyah ah ha, yang kita makan daging ikan ikan ke kan ikan tak apa lah kan ha, macam daging ke ayam kan itu perlu dikunyah dengan lebih lama. Eh? Ha, uh, kunyah lama sikit. Ha, uh, supaya dia hancur. Dan semasa dikunyah lagi lama dalam dalam mulut kita, maka tindakan enzim amilase dapat uh, menghazamkan, mencernakan makanan karbohidrat kanji. Uh, lebih Menukarkan uh, molekul yang besar kepada molekul yang lebih kecil. Ha, uh, eh? molekul karbohidrat. Dia panggil apa eh? Karbohidrat, Masya Allah. Saya dah lupa dah. Polisakarida. Kan? Dia akan jadi bentuk uh, molekul yang lebih pendek lah. Eh? Polisakarida yang lebih pendek. Panggil apa eh? Saya dah lupa dah. Dextrin. Ah, uh, dextrin eh. Dan mungkin kepada bentuk uh, disakarida, maltose. Ah, uh, sebahagian. Jadi kita kena kunyah dengan lebih lama untuk tindakan enzim amylase kan menghadamkan membantu menghadangkan makanan karbohidrat dan juga memudahkan penghadaman uh, zat lain juga protein dan juga apa ya yang ada minyak kan lemak ha, dalam makanan kita kan protein uh, karbohidrat lemak dan juga mungkin ada serat kita kunyah lama. Jadi bila matriks kanji dapat dihadamkan dalam mulut kita dah dihadam sebab kita kunyah lama dah lebih kecil dia punya saiz butiran tu meningkatkan luas permukaan butiran saiz butiran makanan kan untuk tindakan enzim yang lebih efisien ha, untuk menghadamkan makanan tersebut ah ha, masya-Allah. Jadi zat-zat uh, lain juga vitamin micronutrient mineral pun dapat di hadam diserap dengan lebih sempurna. Jadi penghadaman bermula daripada mulut. Ha, jadi kita kena kunyah dengan lebih lama sikit lebih sempurna lah, kan. Jangan dua tiga kali kunyah aje dah telan. Dua, dua tiga kali kunyah dah telan. Ha. Jadi makanan kita tak dapat dihadam eh dengan sebenarnya. nanti perut kita tak selesa dan boleh jadi sakit perut. Eh masya-Allah itu. So kesan daripada makanan yang tak hadam ni sebenarnya besar impact dia. Impact yang negatif, kemudaratan kepada bukan saja kepada perut. Perut tak selesa, mungkin senak perut, sakit perut. Kan boleh jadi penyakit gastrik. Tapi impact dia kepada jaringan sistem tubuh secara keseluruhan. Kan? Uh, sel tisu dan organ sebab bila makan tak hadam, tadi kita dah sebut yang menghasilkan uh, menghasilkan apa bahan-bahan uh, toksin, mungkin asid, bahan toksin. Disebabkan makanan tak adab ni digunakan oleh bakteria fermentatif eh yang menghasilkan gas dan asid. Eh. Dan juga uh, menghasilkan kalau makanan protein menghasilkan a uh, atau maka, maka, protein yang mereput uh, oleh bakteria pereputan uh, begitu kan. Bayangkanlah protein yang mereput kan bau macam mana? Bau pembusuk kan. Toksik ah ha, toksik kepada sel-sel kita pada sel lining uh, perut kita ha, tu yang jadi radang ha jadi lemah sistem pertahanan kita masya-Allah kemudian diserap dalam darah dan pergi ke dalam uh, sis secara sistemik dia diberedar dalam darah kan dia bawa kepada diangkut ke tisu dan organ sel-sel ke -sel organ seluruh tubuh masya-Allah dan boleh mengundang pada penyakit-penyakit uh, lain, penyakit-penyakit seperti alahan, resdung juga sebab bahan toksin. Kalau bahan toksin yang daripada protein yang mereput, ha, uh, bayangkanlah kita tengok kalau ikan yang membusuk daging, membusuk tulang busuk kan. Bayangkan, ha, uh, begitu. Kan? Kan benda tu jadi toksik eh. So uh, protein yang membusuk menjadikan penyakit alahan kan gatal-gatal alahan penyakit autoimun kan macam-macam lah penyakit eh so dia merosak jaringan sistem tubuh kita jaringan sistem tubuh mana secara menyuruh lah si sel tisu dan organ masya Allah eh ha, kan jadi kita alahan lah begitu eh kan banyak orang alahan kita ingat sebabkan makan bahan-bahan kimia uh, dalam makanan saja rupanya makanan alami pun kalau salah cara pemakanan mengambil makanan eh, tak ikut cara yang betul, cara sunnah, maka itu pun dapat menghasilkan bahan toksik, bahan keradangan, asid, kan? Dan juga boleh menghasilkan uh, kerosakan pada sel, tisu dan organ. Dan juga penyakit-penyakit alahan atau autoimmune, resdung juga, eh. Uh, kita dah jaga dah semua. Makan suplemen, makan uh, ubat-ubat, herba-herba untuk rawat restung. Tapi siapa cara makan tak betul, kan? Uh, jadi, eh uh, benda tu berpanjangan jadi kita kata uh, ubat ni kurang kesan ni tak berkesan jadi cara makanan kita juga me memberi a uh, contribution kepada penyakit kepada tubuh kita eh penyakit kepada tubuh bukan penyakit gastrik saja bukan ke uh, menyumbang kepada lemah sistem penghadaman aja bukan menyebabkan angin dan perut aja kembung aja bukan eh dia boleh menyebabkan macam-macam penyakit -macam bila bahan toksin dalam perut diserap ke dalam darah dan dibawa diangkut ke seluruh tubuh kita masya-Allah ah ha, betul wallahualam eh jadi <coughs> so tu ada lima lima eh lima tips dan protokol eh masya-Allah untuk kita amalkan setiap kali kita uh, menghadapi, menghadapi menghadapi ataupun menjamah makanan eh ha, kita menghadap makanan nak makan eh dan kita lah pada anak-anak dan keluarga kita cara makanan yang betul, makan sunnah kan. Ha, begitu eh. Alright. So dan yang keenam, ha, yang keenam boleh kita tambah lagi amal makan garam. Secubit ya. Eh? Ha, cicat sikit garam. Garam alami lah, garam laut atau garam bukit kan. Secubit kita hisap dalam mulut. Itu dapat membantu Uh, menghasilkan asid asid hidroklorik hydro... yang cukup oleh sel-sel uh, dalam perut kita eh dinding sel perut kita menghasilkan asid asid hidroklorik eh uh, jadi kita jangan jangan takut dengan asid hidroklorik badan kita hasilkan sendiri untuk membantu penghadaman makanan dalam perut kita masya-Allah kalau tak ada asid akan tumbuh bakteria-bakteria yeast yang menyebabkan Uh, apa ni uh, makanan kita uh, tak dihadamkan dengan sempurna malah membentuk uh, bahan-bahan toksik eh membentuk uh, gas kan uh, jadi uh, bakteria yeast yang tak diperlukan dalam penghadaman makanan untuk uh, menukarkan makanan kita makan kepada uh, bentuk zat yang lebih ringkas, nutrien yang lebih ringkas, molekul dia untuk diserap dalam darah, maka dia akan jadi bahan toksin sebab dia digunakan oleh bakteria, bakteria fermentatif dan bakteria uh, yeast dan juga bakteria-bakteria Putrifaktif bakteria perpotan eh. Ah masya-Allah. Kan? Ah ini kita tak mau benda ni ada jadi kita perlukan asid yang cukup eh, serokroid yang cukup dalam perut kita untuk membunuh eh, memusnahkan Uh, Bakteria dan yeast yang tak diperlukan dalam menghadamkan makanan kita, masya Allah. Ha, jadi adendum lah protokol lah eh? enam tips. Ha, saya tak buat pastian. Jadi, okay. enam tips atau protokol untuk menjaga kesihatan sistem penghadaman secara, secara menyeluruh, uh, mengelakkan gasik dan gut kan? dan mengelakkan angin. Angin banyak dalam perut kembung eh, dan lemah sistem penghadaman dan juga penyakit penyakit lain juga lah. Eh? Masya Allah. Okay, semoga bermanfaat Insya Allah. Okay, kita uh, kalau ada sesi, mungkin ada sesi kedua, eh, bincang tajuk lain. Insya Allah.